Terima kasih kerana terus bersama kami. Mungkin terus Prof nak respon soalan Cintia dan juga Kamarul tadi? Uh, terima kasih. Soalan Cintia tadi menanyakan tentang faktor penyebab uh, kejadian tanah runtuh di Bukit Setiawangsa Isu ni agak sensitif. Kalau kita baca surat khabar uh, semalam dan hari ini, selepas keluar kenyataan saya sebagai seorang geologi menjelaskan kenapa cerun ini gagal, ada Uh, golongan uh, expert yang mengatakan mereka ni the authority in this, in this field geotechnical engineer, dia kata saya tidak sepatutnya mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang yang melangkawi uh, bidang saya mm -hmm. tapi saya rasa uh, perkara ini tidak seharusnya berlaku uh, kerana kita perlu lihat masalah tanah runtuh ini seumpama penyakit manusia mm -hmm. juga lah eh umpama seperti saya sebut tadi di awal sebelum perancangan sakit jantung kita tidak perlu tak, tidak semestinya bergantung 100% kepada pakar jantung untuk merawat pesakit jantung. Pakar jantung juga perlu input bantuan daripada pakar bius, ya. daripada pakar X-ray, daripada nurse, daripada dietitian dan sebagainya untuk merawat masalah pesakit jantung. Begitu juga dengan masalah cerun. Masalah cerun di negara kita ini telah didominasi dan berlegar di kalangan sekumpulan profesional yang mengaku pakar dalam bidang cerun iaitu geotechnical engineer. Kalau kita lihat sejak 40-30 tahun yang lalu golongan pakar inilah yang mendominasi industri pembinaan cerun dan dia telah menjadi satu industri yang sangat besar yang sangat menguntungkan. Agaknya itulah salah satu sebab kenapa bidang ini cuba dilindungi secara eksklusif oleh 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 uh, golongan pakar ini. Saya uh, ingin tegaskan di sini, masalah kegagalan cerun bukan masalah yang seharusnya dibiarkan berlega di kalangan golongan geotechnical engineer saja. masalah cerun perlukan input daripada geologists, eh kerana cerun dibina dibina oleh bahan bumi begitu juga cerun perlu dibantu oleh pakar-pakar yang Uh, mahir tentang tumbuh-tumbuhan pokok-pokok apa, jenis-jenis spesies, apa yang paling sesuai untuk melindungi cerun ini, kalau cerun ini terlalu curam, pokok apa yang sesuai kalau landai, pokok apa yang sesuai untuk mengelak hakisan apa yang sesuai, untuk menyerapkan air apa yang sesuai kita perlukan pakar botanis begitu juga dengan pengaruh air bawah tanah yang mempengaruhi kestabilan cerun kita perlukan pakar hidrogeologis hydro eh? begitu juga proses-proses semula jadi proses geologi yang berlaku di permukaan cerun, akibat ditarah Apabila manusia mengubah suai topografi cerun, dia telah mengubah suai ekosistem. Jadi untuk meramalkan apa mengenai pasti dan meramalkan apa proses-proses yang berlaku, respons daripada ubah yang dilakukan terhadap muka bumi, kita perlukan pakar geomorfologi misalnya. Jadi tidak timbul isu uh, sepatutnya lah tidak timbul isu kenapa profesional lain tidak boleh menyuarakan pendapat tentang faktor-faktor penyebab pada kejadian tanah runtuh. Okey, menjawab soalan Sintia tadi, faktor penyebab tanah runtuh. Saya menjawab dari segi pengalaman saya. Saya telah bekerja dengan cerun lebih daripada 22 tahun. Daripada apa yang saya lihat, salah satu puncanya ialah air yang terlalu banyak di dalam cerun. Kenapa air terperangkap di dalam cerun? Salah satu puncanya ialah kaedah perlindungan cerun yang digunakan pada saya tidak begitu sesuai kaedah shotcrete, lapisan konkrit yang disembuhkan pada permukaan cerun secara tidak langsung menghalang air yang meresap daripada bahagian atas cerun untuk keluar mengalir keluar daripada jasad cerun. Walaupun disediakan lubang-lubang lelehan air pada pada permukaan shotcrete tadi, weep uh, whip holes, tapi apa yang saya siasat, yang saya dapati setelah saya menyiasat pada 31 hari bulan yang lepas, kebanyakan lubang-lubang whip holes ini tadi kering Sebaliknya, air keluar daripada uh, ground anchor, head tadi. Mm -hmm. Daripada saluran yang tak sepatutnya. Jadi, apabila air terperangkap di belakang cerun, tekanan air, pore water pressure build up. Cerun menjadi bertambah berat Berban, dan menyebabkan ya. dia gagal. Mm -hmm. eh? Ini bukan soal isu siapa yang bagi komen, geotechnical engineer atau geologi. Saya memberi pandangan Berdasarkan cerapan saya dan pengalaman saya. Okey, itu salah satu punca. Dia banyak punca. Bukan itu saja sebenarnya. Tapi kalau baca dalam laporan akhbar, memang dia tulis short creed is the cause for the failure. Itu tidak benar sebenarnya. Sebenarnya banyak lagi. Saya belum cerita lagi tentang faktor-faktor geologi. Sebenarnya, bahan geologi pembentuk cerun itu sendiri terdiri daripada batuan metamorf terlalu hawa tinggi. Eh? belurahan ऊ tinggi batuan yang sangat lemah dan batuan itu pula mengandungi retakkan retakan yang sangat padat batu dia hancur dan sangat lemah eh jadi tidak sewajarnya bahan cerun yang sebegitu dibina dipotong menjadi cerun buatan yang bersudut 70 darjah sangat curam dan tingginya melebihi 60 meter. Maknanya pendek kata sebenarnya kita bukan cerun itu tak sepatutnya ada. Tak sepatutnya tak patut dibuat, dibuat gitu. sebegitu. Okay. Di situlah pentingnya input Prof. geologi dan profesional profesional lain. Kita akan datang program lain <laughs> hari, Banyak lagi yang kita boleh bincangkan dalam isu cerun dan juga pengurusan uh, bencana ini. Terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Tajul Anwar Jamaluddin penyelaras program Institut Kajian Bencana Asia Tenggara UKM okay. ataupun SIPRI. Uh, terima kasih kepada Kamarul dan juga Sintia bersama kami pada petang ini. Insya Allah kita akan bincangkan lagi dalam, uh, di Alam Maya melalui Facebook kami dan Twitter Insya InsyaAllah kita jumpa lagi dalam edisi yang lain pula. Assalamualaikum.